Ya, nanti bagi kat Acun lah. Okey. Baik. Balik. Acun ni sila juga ni. Betul tak? Jangan tu. Jangan pandai-pandai dulu. Masak tu nak dalam miga. Untuk dalam baking Apa tu kacau? Kau yang ambil kacau. Dia jangan pakai handuk kan? Dah. Bapak sekejap. Jangan mak. Kita bakar kan? Yang lain. Jadi, dia tak jumpa dengan orang etika tahu, tetapi ia landasan utama dalam hubungan yang baik. Terutama chicken. Ada dua. Ada satu. Sorry. Oh, ni favourite dulu. Bulu-bulu ni. Time balik sekolah. Besar. Ni. Snack. Ni. Sekejap. Berapa ni? Kali ni cantik. 25. Ini tak? Ini berapa? Oh, ni 20. Bucket hat.
Wah. Wih, lembut. Squishy. Oi. Cakap elok. Kuat-kuat. Dah tengok. Tengok. Hai guys. Nak masukkan, nak masukkan. Aiman. Kata dah elok dah tu. Dia nak lagi ke apa? Ayat. Ya, sabar, sabar. Indah kan? Dah. Apa yalah over. Over tu. Tutup. Again for the apa like the feeling for the egg tart, right?